Testing. Saya live awal sikit sebab nak tahu suara kalau ada dengar ke tak dengar. Kalau tak dengar boleh beritahu sebelum kita teruskan. Salam. Anti Doldam, dengar tak suara? Oh, sebentar ya, sebentar saya akan terangkan buku apa yang kita akan rujuk. Tapi saya tunggu. Okey, terima kasih. Dengar. Harap semua dengar ya. Lagi 2 minit kita akan mula. Ya, terima kasih Dr. Azhar. Sudi dengar. Saya sedang nak share. Siapa lagi? Alip Musa hadir. Terima kasih Alip. Harap dengar. Lagi 1 minit kita akan mula. Saya tak tahu ada ramai ke tidak yang menonton. Saya cuma bentang je. Anyway dia akan dirakam. Dan siapa-siapa saja boleh lihat, boleh tonton lepas ini. Jadi saya rasa bukan masalah lah. Berapa ramai yang okey, terima kasih. Line clear. Okey, dengar. Okey. Saya takut bunyi kipas kat belakang kuat sangat. Okey, terima kasih Ahmad Zakwan hadir. Kita tunggu lagi 1 minit. Kemudian kita akan mulakan sesi sharing kita. Baik, jam pun dah jam 9:01. Jadi beberapa orang yang hadir ni pun saya ucapkan terima kasih kerana meluangkan masa. Dan macam biasa, malam-malam anda sanggup meluangkan masa untuk mendengar sesi sharing lah ya. Saya bukanlah seorang yang berpretensi menjadi scholars, sebab saya bukanlah scholars dan apa yang saya mahu kongsikan hari ini pun bukanlah sesuatu yang baru dan bukanlah sesuatu yang janggal kerana ia telah ditulis oleh ramai intelijensia kita. Jadi cumanya saya hanya hadir untuk berkongsi semula ataupun membaca semula karya-karya mereka berkhususan tentang peranan elit dalam politik Melayu yang saya akan jelaskan sebentar nanti. Sebelum itu saya mengucapkan terima kasih kepada Kuliah Buku, kepada saudara Iqbal
dan juga Laksmana yang sudi menjemput saya, dan Syakira yang jemput saya jadi admin sebentar di page Kubu, walaupun saya bukanlah sebahagian daripada ahli mereka. Terima kasih kerana sudi menjemput dan percaya untuk kita berkongsi satu lagi diskusi pada malam ini. Seperti biasa, sebelum saya memulakan sesi perkongsian, saya berkongsi tentang beberapa buku dan beberapa penulisan yang terkaitan dengan topik kita hari ini. Sebelum saya menjelaskan tentang topik ataupun tajuk topik yang dipilih, saya akan jelaskan dahulu buku-buku yang terkaitan dengan topik ini. Sebenarnya banyak buku yang kita boleh baca dan kita boleh kenal pasti untuk kita mengkaji elite secara keseluruhan ataupun melihat elite secara keseluruhan, baik daripada Nusantara ataupun dunia luar, yang saya rasakan amat bagus dalam mengkaji elite. Antara yang menarik ataupun yang baik yang saya dapat kumpulkan, mungkin daripada saya ini saja, tapi mungkin anda ataupun saudara-saudari semua ada buku-buku yang lebih baik, jadi boleh dikongsikan juga. Cuma ini je yang setakat yang saya ada setakat hari inilah. Jadi pertama sekali untuk kita mengkaji tentang elite, pertama sekali kita perlu membaca W.F. Wertheim, Elite versus Massa, yang saya rasakan sangat komprehensif menerangkan apa itu elite dan kesedaran palsu khususnya dalam kalangan elite, yang saya rasakan dia sangat sinonim dan sangat bagus untuk dibaca hingga hari ini. Dan kalau kita dah baca W.F. Wertheim, kita tidak boleh lupa kepada anak muridnya iaitu Syed Hussein Alatas. Syed Hussein Alatas banyak menulis tentang elite dan antara bukunya adalah ini, Intelektual Masyarakat Membangun. Ada 3 topik khas yang berbicara tentang elite di Nusantara, elite di Asia Tenggara dan elite di negara kita sendiri, dan bagaimana pengaruh elite dalam pembangunan. Ini sangat bagus dibaca oleh kita semua untuk kita merungkai persoalan-persoalan elite. Dan yang ketiga kita ada Syed Hussein Alatas juga, Siapa Yang Kalah, sekitar revolusi mental dan peribadi Melayu, dan saya rasakan dalam ini adalah kritikan-kritikan terkedepan, kritikan-kritikan baru yang dikatakan sebagai antitesis kepada penulisan-penulisan elite sebelum ini. Dan saya rasakan amat perlu untuk dibaca untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut. Kemudian setelah kita membaca itu, kita juga ada beberapa buku. Ini tidak terlepaslah buku ini yang saya rasakan sangat bagus. Peranan elite adalah 2 buku Syahrudin Ma'ruf, Konsep Wira dalam Masyarakat Melayu dan Malay Ideas of Development. Yang ini ada di Gerak Budaya Besi Bahasa Melayu, yang saya tak sampai lagi, saya order. Konsep wira dalam masyarakat Melayu sudah tentu menjelaskan tentang peranan elit dan wira. Ini juga ada terkaitannya dengan pemilihan elit dalam menentukan siapa yang sepatutnya diangkat menjadi wira. Dan development ini adalah antara idea pembangunan elit yang mahu dipimpin ataupun diletakkan dalam negara. Ini bagus untuk kita ada refreshing mind. Kemudian dalam segi sejarah, saya boleh jelaskan juga ada satu buku Dr. Azhar Ibrahim, Menyanggah Belenggu. Ini antara buku yang menjelaskan tentang peranan sejarah dan intervensi elit dalam sejarah. Saya rasa amat baik. Dan ada satu lagi buku Cultural Historical Imagination, Dr. Azhar Ibrahim. Satu lagi ada di sana, saya lupa nak ambil. Amat bagus dibaca tentang elit untuk dunia moden, untuk contemporary hari ini. Menulis semula tentang elit. Tak ramai yang menulis tentang elit. Kemudian selain daripada elit yang kita faham, bahasa dan tantangan intelektualisme juga menjelmakan tentang elit bahasa. Bagaimana elit bahasa mendominan dalam faktor bahasa. Ini juga bagus untuk dibaca. Kemudian di dalam sejarah saya seterusnya, ini antara penulis favourite saya juga, menjelaskan tentang elit secara komprehensif juga secara sosiologi, iaitu Rustam Sani. Rustam Sani ni antara penulis yang saya rasa sangat bagus kritikannya terhadap pembangunan, terhadap ekonomi, terhadap sosial masyarakat, terhadap bahasa, pendidikan, tapi jarang dibincangkan. Mungkin lain kali kita boleh membincangkan tentang Rustam Istani, pemikiran Rustam Istani per se. Dan saya rasakan kita harus baca dia. Kita dah mula harus membacanya semula. Kemudian kita ada, kalau dalam sudut sejarah,
kita ada sudah tentu sistem politik Bumiputera Tanah Melayu JM Golek. Ini jelas tentang intervensi politik elit, intervensi politik Tanah Melayu yang memang keterlibatan dengan elit kerana negara kita Nusantara khususnya tidak boleh dipisahkan daripada elit, saya rasakan. Dan ini antara buku sejarah yang bagus untuk dibaca bagaimana dia mengorganisasi satu-satu bentuk sejarah. Kemudian dalam negara kita juga, kita tidak boleh melupakan ahli-ahli sastrawan semisal Usman Awang. Usman Awang juga banyak menjelaskan tentang peranan elit dalam masyarakat daripada puisinya, cerpennya, juga esei-eseinya. Dalam ni ada koleksi yang saya rasa jelas membicara tentang elit. Okey, kemudian Faizal Tirani dalam buku Aku Maka Aku Ada bukanlah membicara tentang elit per se, tapi ada menceritakan tentang bagaimana intervensi elit dalam menentukan satu dasar, satu prinsip, satu polisi negara yang dibicarakan dengan secara santai dan kadang-kadang kelakar, yang saya rasakan bagus, boleh didapatkan di Dubuk. Kemudian untuk di luar sebenarnya banyak buku yang menulis tentang elit, antaranya C. Wright Mills tulis tentang power elite. Yang itu juga boleh dibaca, dan kemudian kita boleh tengok Pangkat Cemisra From the Ruins of Empire menerangkan tentang elit intelektual yang berfungsi. Ini pentingnya. Pangkat Cemisra cuba mereformasi ataupun menstruktur kembali pemikiran kita terhadap negara dunia ketiga ataupun negara jajahan ataupun negara di Asia khususnya tentang peranan elit atau peranan intelektual elit mereka. Adakah peranan elit mereka tu mundur ataupun ada juga elit yang mendobrak, yang terkedepan, mahukan perubahan pada bangsanya. Buku ini bagus. Kemudian dalam kita berbicara di Indonesia banyaklah buku, tapi saya tertarik dengan buku ini. Alto Makrumalto, Dalam Diam Kita Tertindas. Ini sudah tentu menjelaskan tentang bagaimana politik demokrasi, bagaimana hegemoni, bagaimana politik feudal, bagaimana ekonomi neoliberalism yang khususnya majoritinya dikuasai oleh elit dan memimpin masyarakat, tatanan sosial. Dan ini yang bagus dibaca. Yang ini saya dapatkan di Jogja. Kemudian di DBP baru terbit Pemikiran Politik Islam di Aceh, menerangkan tentang bagaimana banyak ikayat ataupun banyak teks yang dikaji, antaranya Tajuk Salatin, Bustanul Salatin, yang mengkaji tentang feudal per se. Untuk mengkaji tentang elit, kita tak boleh larikan diri daripada psikologi feudal. Jadi oleh itu kita baca buku ini bagus. Kemudian dalam menyentuh hal politik dan dalam menyentuh hal moral politik yang selalu kita ketepikan, saya sangat suka memilih buku Syed Hussein Muhammad, Moral Politik Islam dalam Perspektif Ali bin Abi Talib. Jadi bagi mereka yang mengatakan politik tidak perlu ada intervensi moral, politik tidak perlu keterlibatan moral, tak perlu ada orang bersangka baik, tidak perlu berbuat baik, maka perlulah baca Moral Politik Islam daripada Ali bin Abi Talib yang menerangkan secara jelas dan jelas-jelasnya bagaimana politik itu harus merangkul urusan moral. Okay, itu secara jelas antara buku yang saya ada yang bercerita tentang elit. Dan hari ini tajuk yang kita akan bincangkan adalah peranan elit dalam politik Melayu. Cuma saya rasakan tajuk ini agak kecil ya. Mungkin saya tahu saya sangat awas dengan masyarakat setempat yang sangat gembira ataupun sangat suka berbicara soal politik, khususnya parti politik. Saya tahu, tapi hari ini saya rasa perlu dijelaskan dulu apa tu elit dalam intervensi pembangunan. Jadi saya rasakan tajuk yang kita harus kupas dahulu adalah peranan elit dalam pembangunan. Pembangunan ni merangkumi dalamnya adalah politik, dan ini harus kita sedar dan harus kita tahu dahulu sebelum kita masuk ke ranah-ranah yang pecahan-pecahan ranahnya. Jadi apa dia peranan elit dalam politik ataupun dalam pembangunan? Saya akan jelaskan serba sedikit perkongsian saya. Saya jelaskan saya bukanlah seorang scholar, sekali lagi. Saya hanyalah pelajar degree dan hari ini berkongsi tentang bacaan saya yang pernah saya baca. Baik, saya mulakan. Sebelum kita masuk kepada tajuk ataupun topik kita hari ini, perlu saya jelaskan yang pertama sekali, kita perlu mengetahui sosiologi of ideas ataupun sosiologi of knowledge ataupun sosiologi ilmu pengetahuan.
Dan daripada situ kita harus mengenali ideologi. Macam mana pun seperti yang diajarkan oleh guru saya, Dr. Azhar Ibrahim, beliau selalu berpesan harus mengetahui tentang ideologi sebelum kita berbicara tentang mengenai konsep-konsep yang lain. Apa yang dijelaskan dalam oleh Kalmen Allah, semua orang yang mengedepankan idea ada vested interestnya yang tersendiri. Apa vested interest atau dipanggil sebagai kepentingan mereka yang tersendiri. Apabila seseorang itu mengedepankan idea, maknanya ada komuniti, kelompok ataupun pasukan ataupun apa-apa saja dalam bentuk kumpulan yang mahu mereka kedepankan. Kalau mahu mereka kedepankan kemanusiaan, maka mereka mahu depankan kelompok yang memperjuangkan kemanusiaan. Begitu juga sebaliknya jika mahu mengedepankan psikologi feudal ataupun mahu kedepankan rasisme ataupun mahu mengedepankan xenofobia, mahu kedepankan pasar bebas, neoliberalism, mereka ada vested interest mereka yang tersendiri. Maksudnya kelompok mana yang mereka mahu kedepankan. Jadi itu clear. Pertama sekali kita kena tahu yang semua orang ada vested interest. Dan hujah Kalmenheim ini bukan sahaja Kalmenheim saja yang menuliskannya, malah ahli sejarawan semisal EHK juga menuliskan perkara yang sama. Kata EHK dalam menulis sejarah, pertama sekali bukan sejarahnya dulu yang kita baca, tapi siapa yang menulis sejarah di belakangnya. Kerana setiap orang yang menulis sejarah itu ada vested interestnya tersendiri. Tak mungkinlah sejarah ditulis dalam bentuk neutral. Sedangkan dalam fikiran, dalam minda mereka, mereka tahu ideologi mana yang mendominan dalam pemikiran mereka. Itu yang pertama. Kemudian EHK pula tidak menulis seorang diri, disokong oleh sejarah moden, ahli sejarah moden iaitu Howard Zinn. Howard Zinn menulis dalam banyak buku dalam Politics of History. Saya rasa Politics of History paling jelas. Howard Zinn menjelaskan bahawa tidak ada namanya sejarah yang neutral. Kerana sejarah yang neutral condong kepada kekuasaan, kata Howard Zinn. Sejarah itu akan ditulis berdasarkan ideologi yang dominan. Ideologi-ideologi pemikiran. Jadi sebab itu ia ditulis. Jadi sejarah itu adalah pertarungan idea misalnya. Mengatakan sebab sejarah adalah tafsiran dan tafsirannya berbeza. Dan tafsiran itu terkandung ideologi di belakangnya. Dan itu yang semisal Howard Zinn menuliskan, you cannot write a history on a moving train. You cannot be neutral on a moving train. Maksudnya dalam menulis sejarah kita tak boleh neutral. Sepertinya kita sedang berada dalam satu kereta ataupun kereta api yang sedang bergerak. Dan saya rasa itu harus clear sebagai pembuka saya. Setiap kelompok ada vested interestnya sendiri. Apabila mengatakan A atau B, ada sesuatu yang mahu dikedepankan, ada sesuatu yang mahu dikebelakangkan. Itu jelas. Baik, saya akan masuk kepada panjang mukadimah macam biasa. Tak tahulah, memang suka bebel. So kita akan masuk kepada peranan elit. Pertama sekali kita akan masuk peranan elit. Sebenarnya kita sedar mungkin dalam minda tak sedar ataupun minda sedar kita tahu bahawa ada satu kelompok yang memimpin. Cuma mungkin kita tidak menamakannya sebagai elit ataupun mungkin kita tak menamakannya sebagai apa ataupun mungkin kita menamakan sebagai ketua dan sebagainya. Tapi dalam konsep ini itulah elit. Apa itu elit nanti saya akan jelaskan. Kita sangat jelas dalam pembangunan, misalnya pembangunan material. Kita sangat jelas untuk mengedepankan elit ni buat bapa ini, bapa itu, bapa ini. Kerana kita menampak memperlihatkan elit ini ada material yang dibangunkan. Tetapi pembangunan material semata-mata bukanlah yang kita boleh berbicara mengenai peranan elit, kerana penting juga kita bicara tentang idea dan ideologi elit sama ada yang membina material itu ataupun tidak, yang mendominan dalam masyarakat. Itu yang penting. Selain daripada pembangunan elit daripada segi material, pembangunan, bila kita bicarakan tentang pembangunan daripada segi material, misal bangunan ataupun apa-apa yang boleh dilihat, yang boleh disentuh, kita juga harus bicara tentang idea dan ideologi elit. Dan saya rasa tak banyak masa ini yang berbicara tentang idea dan ideologi elit, kerana kita fokus kepada pembangunan. Jadi saya rasa ini adalah satu kelompongan yang besar yang harus kita tutuplah untuk kita kaji tentang ideologi ini. Ideologi dan idea mereka itu harus dianalisis dan secara kritikal dan pengujian terhadap kesannya. Apa yang mereka fikirkan itu, apa yang mereka ujarkan itu harus kita analisis. Harus kita
analisis secara kritikal. Kritikal maksudnya mempengaruhi dengan analisis dengan begitu tinggi consciousness, kesedaran yang bertunjangkan kepada rasional dan ilmu supaya kita tahu kesannya kepada alam sekitar yang pertama, yang kedua kepada masa depan pembangunan dan masyarakat. Jadi subversif ataupun kita menunduk kepada elit apabila mereka keluarkan idea, itu adalah salah satu perkara yang harus kita memikir ulang. Adakah ia benar kerana tak semua orang mampu berfikir luar cakupan, dalam cakupan yang besar. Jadi kita mungkin berfikir dalam kerangka yang kecil dan kita tidak dapat melihat dalam bingkai yang besar. Sebabkan itu perlunya ada analisa dan kritikan supaya apa yang difikirkan, apa yang diujarkan itu dia dapat lihat dalam ranah yang besar. Dan juga dalam kita membicarakan tentang idea elit dan ideologi, kita juga harus tahu elit yang ada harus juga menjadi keprihatinan kita, yang memikirkan mengenai moral dan mentaliti elit yang berkuasa. Selain daripada idea pembangunan mereka, yang ada dan harus kita kritikan dan harus kita kedepankan adalah kita harus mengenali moral dan mentaliti elit yang berkuasa. Jadi saya rasa ini antara peranan elit yang penting sebelum kita berbicara dengan luas supaya kita ada idea mengenai itu. Ini yang seperti yang dijelaskan dalam penulisan Syed Hussein Alatas. Izinkan saya membaca dalam bahasa Inggeris sebab mungkin ditulis dalam bahasa Inggeris. A study of modernization, the concentrate of all various problems except that of the ruling elite misses the point. The moment we ask question how society remain backward and how it can be modernized and developed, we have to devote a great deal of attention to the ruling elites. Merely mentioning them in passing not enough. What kind of ruling elite must we have? Soalan pertama. Dalam kita membicarakan tentang elit, kita tidak boleh lupa pada satu soalan yang pertama, elit semacam mana yang kita perlukan? Are they already in our midst? Adakah mereka dalam kita punya genggaman ataupun adakah mereka dalam kita punya society ataupun tidak? These are the basic questions which we have to be tackled if we are to understand the modernization of developing societies. Dua soalan ini adalah perkara yang penting dalam membicarakan masalah masyarakat membangun. Kerana apa? Masalah masyarakat membangun itu satu kekurangannya adalah kepada kepimpinan. Jadi Syed Hussein Alatas kata, kita mesti tanyakan apa jenis elit yang kita mahukan dan adakah dia sudah ada dalam masyarakat membangun. To enumerate the existing problems, to analyze them in terms of one as being caused by another, without relating them to the ruling elites, it's like studying human response without reference to the brain. Maksudnya elit itu berintervensi dalam masyarakat. Jadi kalau kita kata kalau sesuatu yang berlaku itu tak ada peranan elit, kata Syed Hussein Alatas, umpamanya macam kita bercakap tapi kita mengkaji struktur badan tapi kita tidak mengkaji otak. Itulah apa yang dikatakan oleh Hussein Alatas. If the ruling elites are negative, if they are corrupt, decadent, indifferent and inefficient, how can we replace them with those of positive qualities? This is the most challenging and crucial problem in the modernization of the developing societies. The emphasis of the ruling elite is to widen the breadth of our understanding. Jadi Hussein Alatas mempersoalkan kembali, jikalau kita mendapat elit yang sangat negatif, itu ada punyai banyak ciri-ciri yang buruk, semisal corrupt, decadent, indifferent dan inefficient, macam mana kita nak menggantikan mereka dengan kualiti yang lebih positif? Macam mana elit yang sudah berpangkat tapi ada trait-trait yang begitu negatif mahu digantikan? Ini persoalan yang paling besar kepada negara-negara membangun dan negara-negara yang mengalami proses modernisasi. Jadi sebab itu perbincangan elit ni harus berpanjangan. Tak mungkinlah hari ini saya bicara tentang elit kemudian masalah elit selesai. Oh tidak. Tidak mungkin kerana dia bukannya kita semudah kita makan aiskrim, kita jilat dia cair dalam mulut dan selesai. Tidak.
masalah elit ni harus dibincangkan secara berterusan dan kita sedar bahawa elit juga intervensi. Salah satu, saya rasa ada dua filem yang menarik untuk kita menjelaskan bagaimana peranan elit itu adalah pertama adalah daripada Indonesia sendiri iaitu Cokro Aminoto, elit sendiri yang menjelaskan bagaimana peranan elit itu mahu membebaskan rakyatnya dan mahu merdeka, dan juga Kartini yang menjelaskan bagaimana elit cuba mengawal rakyatnya dengan mengatakan dia tak boleh buat ini sebab kalau dia buat ini dia akan jadi macam ni, tak boleh buat macam ni dia akan jadi macam ni. Jadi elit itu mengatur rakyatnya. Jadi mahu atau tidak ia sepertinya menunjukkan satu petunjuk ataupun signal di mana elit memang mengatur masyarakatnya. Jadi kita tidak boleh melupakan hal itu. Jadi bila kita bicara tentang elit, mungkin kita ada dalam minda yang sangat tak boleh berfikir apa itu elit kan. Mungkin kita rasa elit tu hanya satu pihak aja. Ada 4 kategori elit yang saya jelaskan. Yang pertama adalah governing elit, elit yang memerintah. Ini termasuklah political leaders ataupun birokrat. Saya rasakan political leaders tu macam ahli-ahli politik lah, politikus, tak kisahlah menang ataupun tidak. Mereka adalah antara elit. Elitnya antara mereka yang punya sumber. Saya ingat lagi apa yang dikatakan oleh Dr. Syarudin Ma'ruf dalam kuliahnya 2 minggu lepas. Dengan tenang dia mengatakan elit itu adalah seseorang yang mempunyai sumber yang lebih daripada orang lain, maka mereka adalah elit. Jadi tidak mungkinlah political leaders mempunyai sumber yang rendah. Walaupun kadar gaji sekarang dia naik kadar gaji kemiskinan dia naik pada 2,200 sekarang, tapi tak mungkinlah gaji political leaders 2,200. Jadi tak mungkin yang mereka daripada kelompok bawah. Jadi mereka adalah kelompok elit. Dan juga birokrat yang kita berhadapan lah. Tak kisah dalam sistem institusi kerajaan dan sebagainya, mereka adalah elit. Kemudian kedua adalah literary, cultural and religious elite. Dalam bidang sastra, ranah budaya dan juga ranah agama, ada juga elit-elit mereka. Elit-elit daripada agama, elit-elit daripada budaya, elit-elit daripada penulisan, tak kisahlah sastrawan negara ataupun pemikir-pemikir kebudayaan, penulis-penulis kebudayaan yang mereka ada sumber daripada segi wacana, daripada segi bacaan, mereka juga elit. Kemudian adalah intelektual ataupun akademik. Benar, ahli-ahli intelektual dan ahli-ahli akademik adalah antara elit yang ada. Dan kemudian adalah managerial and corporate leaders. Maksudnya orang-orang syarikat besar, syarikat-syarikat GLC misalnya, syarikat-syarikat otomotif ke, syarikat-syarikat daripada sektor kerajaan ataupun bukan sektor kerajaan, mereka juga elit. Jadi bila bicara tentang elit, bukanlah elit itu jahat per se, tidak. Bukanlah semua elit itu jahat, tidak. Kita cuma mahu kedepankan elit bagaimana yang kita mahukan dan elit bagaimana yang kita harus tolak. Itu yang penting sekarang ini. Kita masih perlukan elit, itu penting. Itu harus disimpan. Kita masih perlukan elit kerana elit yang bagus akan memimpin masyarakat menjadi masyarakat yang bagus. Cumanya elit yang semacam mana yang perlu kita timbulkan, seperti mana soalan saya usia atas itu dalam masyarakat membangun. Kemudian kita akan masuk kepada soalan seterusnya, kelompok elit mana yang berperanan. Jadi macam mana kita nak tahu kelompok elit mana yang berperanan. Ini saya jelaskan lagi. Bila bicara tentang elit ni saya tak boleh lari lah daripada tulisan saya Husain Alatas, kerana Husain Alatas banyak menggariskan tentang elit. Antaranya dia kata, it is possible that elite members actually are ignorant of the living. Ini tulisan daripada gurunya lah, Fatan. Condition of the masses and consequently believe their own stereotypes. The two groups sometimes live in completely separate worlds and only know very limited segment of other group more intimately. For example, members of the elite know how servants, who seldom are, representative of the great majority of the poor section of society. Ini kalau kita baca elite masa, tulisan Whiteham, dia menjelaskan sangat mustahil bagi seorang elit itu tidak mengetahui tentang masyarakat sekitarnya. Tidak. Kerana mereka punya sumber dan sangat-sangat tidak munasabah untuk mengatakan dia tidak tahu, kelompok elit itu tidak tahu ada masyarakat miskin, terlantar, kebeluran, kesusahan yang perlu dibantu. Tidak. Mereka tahu kerana mereka punya sumber.
Cumanya adakah mereka ada satu belief ataupun kepercayaan untuk kepercayaan melawan stereotip mereka sendiri tentang elite. Nanti kita akan kaji tentang beberapa teks, bukan kaji. Saya akan menerangkan tentang beberapa teks yang memberi daripada elite yang memberi peranan kepada masyarakat, saya rasakan. Jadi kata wartan tak mungkinlah dia boleh dipisahkan kerana mereka tahu dan mereka juga menguasai media massa. Cuma adakah mereka mahu kedepankan isu itu atau tidak? Ini yang wartan menjelaskan sebagai false consciousness, kesedaran palsu. Ia ada tapi berpura-pura sepertinya ia tidak ada. False consciousness. Macam bagaimana orang miskin melayan kunjungan orang kaya. Bila orang kaya datang, oh orang miskin kena bersihkan rumah, kena sapu rumah, kena buang semua sampah supaya nampak bersih, nampak teratur, nampak bersih supaya apa? Supaya orang kaya tu nampak sebenarnya tak adalah miskin sangat pun, bersih je rumah. Walhal sistem peparitannya terkendala, sistem sampahnya tidak diangkut, bagaimana nak buang sampah tak ada tempat, lepas tu sumbernya kurang, kesihatannya terjejas, tapi sebabkan orang kaya nak datang, maka semua orang berebut-rebut untuk membersihkan rumah. Ini dipanggil sebagai false consciousness, hanya untuk memenuhi apa yang diperlukan oleh elite. Kemudian sambung wartan lagi, but one can also imagine that those who are occupy top positions are dominating communication channel to such an extent that owing to the information which they receive. Yalah, mungkin sudah tentu kerana mereka ada kekuasaan ataupun dominasi sistem komunikasi. Tidak mungkin mereka tidak mengetahui apa yang berlaku di sekeliling mereka, dan kalau mereka tidak mengetahui sekeliling mereka, bahaya juga untuk mereka. Jadi mereka tahu tetapi sama ada mereka memilih untuk mengambil tahu secara serius ataupun tidak, itu persoalan nombor 2. Lepas tu dia kata, they may in addition be able in the process of distributing information among the society and possibly even among members of their own elite group to evoke an image of the mass that serve their own group interest best. Inilah sebab tu saya jelaskan dulu. Setiap orang ada vested interestnya sendiri. Bila kita menjelaskan tentang idea, mereka ada sebab di belakang yang mau kedepankan idea itu. Mereka ada vested interestnya sendiri. Seperti yang dijelaskan ini lah. Their own elite group ataupun evoke an image of the mass that serve their own group interest best. Maksudnya mereka memilih. Mereka memilih, yang bahayanya bila ada elite yang memilih maklumat yang serve their group interest best. Yang dapat memberikan mereka punya kumpulan itu keselesaan ataupun benda yang terbaik. Ini yang masalah elite yang perlu kita tahu. We can nevertheless detect a common idea among them and recognize the need for the development that ensures social justice, equal income distribution, as well as structural change needed to address the problems of poverty. As a society develops and progress, new elite groups evolve, which in turn require our attention to the sociology of elites as the latter group in the developed part. Our exploration on this subject is best facilitated by posing a few fundamental questions which determine that it can be deliberate accordingly. Jadi bila kita berbicara tentang elite, mereka ada struktur mereka sendiri. Mereka sudah terorganisasi. Jadi tak mungkinlah kalau kita nak berbicara tentang elite, kita tidak berstruktur. Benda yang tidak berstruktur akan tewas dengan perkara yang berstruktur. Dan bagaimana seorang itu, kata Sun Tzu, tak silap saya seperti Sun Tzu, mereka yang tidak teratur akan dikalahkan oleh mereka yang teratur. Jadi untuk kita menjelaskan tentang elite, pertama sekali kita harus jelas tentang beberapa persoalan yang elite yang kita ada. Adakah mereka memenuhi persoalan-persoalan ini dan apakah jawapan-jawapannya? Yang pertama, sejauh mana idea tentang pembangunan ada dalam minda mereka? Maknanya, sejauh mana idea tentang pembangunan masyarakat ada dalam minda elite? Kalau tidak, mengapa? Mengapa tiada idea tentang pembangunan dalam minda mereka? Itu persoalan pertama yang harus kita jawab, yang saya ujarkan di sini. Yang kedua, idea pembangunan semacam apa yang diketengahkan lalu dipertahankan? Dalam banyak-banyak idea pembangunan yang dikeluarkan,
idea semacam apa yang diketengahkan dan dipertahankan mati-matian mahu idea itu dikedepankan. Kita kena kenal pasti itu. Dan yang ketiga, apa isu utama pembangunan pada kacamata elit. Jadi maksudnya elit ni memandang pembangunan tu daripada segi apa? Daripada segi material ke? Daripada segi ilmu ke? Daripada segi bahasa ke? Jadi apa elit punya concern ataupun elit punya objektif pada pembangunan? Ini harus kita lihat dan harus kita jawab. Dan yang ketiga, yang keempat, kumpulan mana yang selalu mengkritik idea dominan mengenai pembangunan? Elit misalnya. Apa isi kritikan mereka? Jadi kalau elit itu melontarkan idea tentang pembangunan, kita juga harus mengenal pasti siapa yang mengkritik idea pembangunan elit itu. Dan apa isi kritikan mereka? Semisalnya Usman Awang, seorang nasionalis tapi nasionalis yang tidak resis, mengkritik tentang idea pembangunan yang sangat-sangat resis. Dan Usman Awang adalah antara sastrawan negara yang paling konsisten mengangkat nilai ataupun mengangkat nasib orang miskin. Maksudnya ada kritikan di situ. Di zaman Usman Awang melontarkan kritikan terhadap satu nasionalis kanan yang sangat-sangat resis. Yang kedua adalah tentang pembangunan bangsa yang terjelupuk ataupun terjatuh pada kemiskinan dan yang tidak mendapat perhatian. Dan ini antara kritikannya. Jadi apabila dia kritik, bila kita kritik, kita haruslah ada alternatif kan. Jadi apa alternatif dari hasil dari kritikan itu? Apa jalan keluarnya? Jadi kalau dia kata perlukan pembangunan yang lebih jitu, perlukan idea ekonomi yang semisalnya, perlukan keadilan ataupun perlu penambahbaikan dalam Baitulmal misalnya. Jadi apa alternatif daripada kritikan itu? Kemudian apakah jenis kesedaran yang ada pada elit dalam membangun idea pembangunan? Jadi bila berfikir tentang pembangunan, apa yang menyebabkan elit itu mengutarakan idea itu? Apa mereka punya kesedaran, consciousness? Jadi adakah mereka ataupun background knowledge, apakah mereka mengutarakan sesuatu idea pembangunan itu kerana mereka mahu mengutarakan idea pembangunan itu ataupun ada sesuatu idea di belakangnya yang difikirkan yang selama ini mereka belajar sebagai pembangunan untuk mereka lontarkan kepada masyarakat. Ini harus kita jawab dalam peranan elit khususnya. Kemudian mengapa idea dominan mengenai pembangunan berterusan? Jadi mengapa idea dominan yang selama ni kita fikir tentang pembangunan, misalnya tentang pembangunan material yang tidak mementingkan kerohanian ataupun intelektual, sangat mendominan dan berterusan. Apa mereka punya penyebab dan apa sebabnya? Adakah sebab oleh ditunjangi oleh elit? Adakah sebab ditunjangi oleh sistem? Ataupun memang tidak mahukan perubahan misalnya? Ataupun masyarakat tak terdidik? Ini soalan yang bermain jika kita mahu mengkaji tentang elit. Yang kedua, apakah jenis model pembangunan atau idea elit yang mereka sudah terdedah? Maksudnya dalam idea elit ni mereka lontarkan apakah mereka sudah tahu apa kesannya, apa mereka punya kepentingan, apa mereka punya kebaikan ataupun adakah ia untuk rakyat, adakah ia untuk diri sendiri ataupun ialah pertarungan elit antara elit yang selalu kita nampak banyak drama, itulah dia. Lepas tu kemudian bolehkah idea dominan ini dicabar? Dan kalau boleh dicabar bagaimana? Idea dominan mengenai pembangunan ini adakah boleh dicabar? Jika boleh, jika kita menganggap ya, boleh. Bagaimana? Bagaimana mahu dicabar? Itu antara soalan yang besar. Adakah elit ada niat dan prihatin dalam memenuhi kepentingan masyarakat? Jadi adakah elit masyarakat kita, elit dalam pembangunan negara ini, negara dunia ketiga misalnya, ada satu keprihatinan terhadap masyarakat? Maksudnya mereka mengkedepankan idea dan idea itu adalah untuk pembangunan masyarakat semata-mata. Ataupun mereka sudah mempromosi kepentingan mereka sendiri. Dia ada soalan yang kedua selepas itu. Adakah mereka mementingkan masyarakat ataupun mereka hanya mementingkan kepentingan mereka sendiri ataupun status quo? Dan itu soalan elit besar. Lepas tu, yang terakhir, elit semacam apa yang kita perlukan dalam memimpin pembangunan dan aspirasi masyarakat?
kita perlu jawab ini. Elit semacam apa yang kita mahukan dan dalam memenuhi aspirasi masyarakat. Jadi senarai ini adalah senarai dalam kita membincangkan persoalan elit. Kita tidak boleh terus melantang, mengkritik, memarah-marah ataupun menghujah, menghentam-hentam tanpa kita membentangkan sebenarnya apa yang kita mahu dan apa yang kita mahu penjelasan daripada elit. Jadi jika ia memenuhi dan idea ini kita dapat cari dia memenuhi dan ia membuatkan kita puas hati, oh macam ini elit macam ni lah kita nak. Jadi bukan masalah. Tapi jika kita mengkategorikan perkara ini tapi tidak memenuhi kategori ini, dan kita harus memikir ulang semula. Adakah elit ini yang boleh memimpin kita? Setelah itu, kita akan wujudkan tadi kita masuk ciri secara sosiologi ataupun secara struktural elit semacam apa yang kita nak. Kemudian kita harus masuk bagaimana elit boleh membangunkan sfera. Kalau selama ini kita rasa macam elit mungkin berintervensi tapi elit tidak boleh membangunkan sfera publik ataupun masyarakat per se ataupun negara. Tapi bagaimana elit boleh membangunkan negara? The type of elites that are rational, respecting knowledge and technology, and a proactive attitude in cultivating mencerahkan idea and practices alongside a visionary social philosophy are necessary qualities to engineer development. This can be termed as rational thought and philosophy. Maksudnya, elit yang rasional menghargai ilmu pengetahuan, teknologi dan proaktif dalam pencerahan idea khususnya dan praktisnya mempunyai visionary dalam filosofi ataupun falsafah sosial adalah antara elit yang boleh membangunkan masyarakat. Dengan kata lain, ada beberapa cirinya. Pertama, ada kemahuan ataupun desire to know the various cause of underlying a question. Maksudnya dalam memperjelaskan tentang sesuatu masalah, elit itu bukan sekadar menuding jari ataupun melepaskan diri ataupun mengeluarkan statement melepaskan diri dalam sesuatu masalah. Contohnya bila kita berhadapan dengan kemiskinan, elit tidak mengatakan, oh kemiskinan berlaku sebab kemalasan ataupun orang miskin memang pengotor. Maksudnya mereka tidak mencari root cause daripada bawah yang mengatakan bagaimana. Mereka tidak mengetahui tentang dasar-dasar afirmatif, contohnya dalam pengurusan sampah, bagaimana pekerjaan mereka, bayaran gaji dan sebagainya. Mereka tidak mengkaji root cause tapi mereka keluarkan statement. Itu bukan elit yang kita perlukan. Ya, sejujurnya itu bukan elit yang kita perlukan dan itu bukanlah elit yang boleh membangun sphere publik. Malah ini yang dikatakan oleh Paulo Freire sebagai kesedaran naif. Kesedaran naif di mana kita menyandarkan sesuatu kepada individu. Maksudnya kita punya berfikiran habis macam itu je lah. Bayangkan akal yang digunakan ataupun diamanahkan oleh Tuhan, kita gunakan adalah untuk menyalahkan orang, settle masalah. Tidak, ia tidak berlaku seperti itu. Ia tidak mudah. Kerana akal itu fungsinya sangat-sangat besar. Dan seharusnya kita berfikir secara kritis untuk mencari jawapan bagaimana ia terjadi. Kemudian, respect for scientific method. Ini sudah tentu. Bila kita berhadapan dengan masalah, kita harus memberi penghargaan kepada kajian-kajian saintifik. Janganlah seorang elit, janganlah pula tidak menghormati scientific method dan terus melompat kepada macam-macam persepsi, macam-macam kata-kata ataupun hujah-hujah yang langsung tidak ada kaitan. Contohnya, bila kita berhadapan dengan masalah ataupun kelas ekonomi, kita akan salahkan kaum. Kita akan salahkan, oh orang Melayu mundur kerana Cina kaya. Dia tidak menyalahkan sistem ekonomi kerana keuntungan tidak mengira warna kulit. Keuntungan tidak mengira bangsa, keuntungan tidak mengira kaum. Kalau nak tahu kapitalistik punya ekonomi adalah ekonomi yang sangat fluid yang boleh masuk ke mana-mana tempat asalkan dia dapat untung. Jadi sepatutnya yang dikritik itu bukanlah suatu yang secara saintifik dikajinya ataupun dianalisa. Tapi mereka kaji tentang, untuk melepaskan diri, okey, ini Cina, ini India, ini Melayu. Ini salah satu
elit yang tidak dapat membangun lah. Kalau respect for scientific methods mereka ada, ini elit yang boleh membangunkan bangsa. The use of intelligence in a broad sense. Bila kita berhadapan dengan suatu perkara, kita gunakan satu kepintaran ataupun akal ataupun budi dalam menjelaskan suatu perkara. Tidak mungkinlah kalau kita tengok buku-buku diharamkan, kalau kita tengok hujah-hujah diharamkan, kalau kita tengok satu pendedahan dalam kewartawanan jurnalism kita haramkan. Dia tidak berlaku macam tu. Dia harus berhadapan dengan intelligence ataupun intelektual. Dia tidak berlaku semudah itu. Dan elit yang bagus adalah elit yang mampu mendobrak ataupun membuka pemikiran masyarakat. Itu yang paling penting. The cognizance ataupun kesedaran ataupun ilmu of interdependence, kebergantungan antara events, effort and problem within the regional and the world communities. Maksudnya mereka tahu tentang apa yang berlaku tentang semangat dua hala misalnya dengan negara-negara jiran, apa yang berlaku dalam dunia, apa usahanya. Maksudnya mereka keep update. Sebenarnya macam mana kita nak ada pendidikan yang baik? Macam mana kita nak membasmi kemiskinan? Ya, kita lihat negara contoh ataupun kita melihat negara-negara sekeliling, bagaimana? Adakah mereka menghapuskan kemiskinan juga ataupun tidak? Adakah pendidikan mereka baik ataupun tidak? Tidaklah kita mengubah sesuka hati kita. Kemudian, the possessions of confidence, full and progressive. Maksudnya, bila kita ke depan ataupun kita kedepankan idea, haruslah seorang yang confidence dengan idenya, mengambil kira faktor tadi, scientific dan menggunakan akal, secara terus dan progresif. Sudah tentu adalah untuk pembangunan masyarakat. Dia boleh berlaku juga full of progressive tapi untuk perut sendiri, itu yang berlaku macam-macam langkah tu. Bahaya juga. Kemudian the ability to think in both short term and long term sense. Contoh dalam kita merangka ekonomi lah, dalam kita merangka ekonomi Makcik Kia misalnya. Kita bukan memikirkan tentang bagaimana ekonomi itu dijana sahaja. Maknanya dalam tempoh musibah contohnya kita nak ekonomi itu dijana dalam short term. Benar, memang perlu ekonomi dijana dalam short term. Tapi kemudian harus difikirkan jangka panjangnya. Bagaimana? Dalam adakah mengurangkan gaji birokrat ataupun mengurangkan gaji elit, mengurangkan kabinet ataupun mengurangkan pembelanjaan negara ataupun menghadkan daripada pelantikan gaji yang berjuta-juta, kerana itu adalah langkah jangka panjang, bukan jangka pendek. Kerana jangka pendeknya adalah untuk menyelamatkan masyarakat daripada kemelut musibah itu. Tapi selepas musibah itu berakhir, apa langkah seterusnya? Jadi elit yang memikirkan short term dan long term ini adalah elit yang boleh membangunkan sfera publik. Jelas. Kemudian, the capacity to view a question in its total perspective. Maksudnya mereka ada perspektif bila mereka berbicara tentang sesuatu masalah. Bukannya sembang-sembang macam kalau kita berbicara tentang international relation, kita akan cakap pasal ilmu fitan, eskatologi dan sebagainya. Itu tak bawa ke mana lah. The ability to preserve facing any problem. Maksudnya dalam berdepan ada kemampuan berdepan dengan masalah dan bagaimana untuk mengeluarkan ataupun menyelesaikan masalah itu. Itu yang paling penting. Dan sebagai contoh, kalau kita berhadapan dengan masalah xenofobia misalnya, yang tengah bergemencar sekarang ni, orang marah kepada xenofobia, tapi kita elit, sebagai seorang elit yang membangun publik, mereka akan tahu yang sebenarnya xenofobia ini adalah berasal daripada orang-orang ataupun tokan-tokan, orang-orang tengah ataupun elit-elit juga, sebagian-sebagian elit yang mengambil mereka ini tanpa dengan bayaran yang tinggi, tanpa disediakan permit. Kemudian mereka membawa masuk, ini satu masalah juga, mereka membawa masuk secara pukal ataupun secara ramai, kemudian mereka tidak bertanggungjawab. Ini masalah besar dan ini harus difikirkan, preserve and facing any problem. Jadi Alatas menambah, the ideal of excellence is supported by two significant components. Dalam peranan elit, mereka harus ada satu idea dipanggil sebagai cita sempurna. Elit yang membangunkan sfera publik harus ada cita sempurna. Apa itu cita sempurnanya? Yang pertama adalah the sense of pride.
iaitu adanya martabat ataupun maruah dalam berhadapan dengan sesuatu perkara. Yang kedua, the sense of shame. Seorang elit harus tahu rasa malu. Malu apa? Malu bila berhadapan dengan jalan yang berlubang. Malu bila berhadapan dengan sekolah yang runtuh bumbungnya. Malu bila berhadapan dengan hospital yang tidak cukup katilnya. Malu berhadapan dengan birokrat, dengan birokrasi-birokrasi yang tidak menyenangkan orang-orang miskin. Malu kepada bantuan-bantuan wang yang tidak sampai kepada orang-orang yang susah. Malu kepada OKU ataupun orang kurang upaya yang tidak mendapat fasiliti awam dengan mudah. Malu kepada pembangunan-pembangunan bangunan yang langsung tidak memberikan keuntungan kepada masyarakat. Malu kepada bangunan-bangunan yang sopak, yang teruk, yang tak ada estetik. Malu kepada rumah-rumah agam yang besar-besar dibina untuk sebahagian-sebahagian orang, tapi ada orang lain yang hidup kemiskinan sempit di bawah jabatan. Ini adalah dua idea cita sempurna daripada Syed Hussein Alatas yang boleh meningkatkan peranan elit dan membangunkan sfera publik. Selagi elit tak ada sense of pride, meningkatkan martabat ataupun maruah bangsanya, juga the sense of shame, rasa malunya terhadap rosaknya masyarakatnya, sama ada korupsi dan sebagainya, selagi itu elit tidak terbangun. These two components that is sadly very much lacking amongst the elites in developing society. Dia sambung, Hussein Alatas sambung. Masalah ni adalah, dua-dua masalah ini adalah masalah yang paling sangat kritikal di dalam negara dunia membangun, developing societies. The ideal of excellence, noted Alatas, is a very important as it presents in a community should lead to an aversion toward corruption, social justice, diseases, poverty, hunger, ignorance, loss of self-respect and all other evils of human and social life. Jadi bila elit itu ada cita sempurna, mereka akan lebih tertarik ataupun mereka akan menghujahkan masalah korupsi, keadilan sosial, penyakit, kemiskinan, kelaparan, kejahilan, kehilangan maruah diri dan segala masalah-masalah ataupun kejahatan-kejahatan yang melibatkan kehidupan masyarakat Pesir. Jadi, kita harus tanyakan kepada diri kita sendiri, adakah kita berhadapan dengan elit yang saya jelaskan tadi, ada 4 jenis elit itu, yang mengkedepankan masalah-masalah ini. Jika tidak, kita harus memikir ulang elit semacam apa yang perlu kita kedepankan. Jadi, sambung Alatas, ini saya rasa penting. It is crucial that society's leadership is swayed by the ideal of excellence, having the right sense of shame as well as pride. If the leadership of the society manifested sense of shame, of backwardness and exploitation, this will spread among the population. Jadi bila elit itu dia mengkedepankan tentang dia mengangkat pride of shame, kemudian dia nampak ada keterbelakangan, exploitation, dia akan memimpin masyarakat untuk ke depan. Maknanya untuk bergerak ke arah yang lebih baik. Tapi kalau tidak, dia akan memimpin masyarakat ke belakang lah, untuk memimpin masyarakat yang lebih tidak baik. But eventually building the foundation of the permanent attitude which could then sustain a prolonged effort at right action involving patience, sacrifice and understanding. Jadi dia tidak berlaku semudah itulah. Kalau kita nak memimpin itu, kita perlu ada usaha yang tepat. Bukannya usaha saja, kita perlu ada usaha yang tepat. Bukan kita kata, kita akan bagi berapa ratus untuk orang-orang ni, contohnya misalnya. Tapi usaha itu tidak tepat. Mereka tidak memerlukan wang, tapi mereka memerlukan pekerjaan misalnya. Ini penting. Kemudian kesabaran, kerana perubahan ataupun memimpin masyarakat tidak berlaku dalam satu hari. Tidak. Mungkin memimpin masyarakat tu berlaku dalam 40 tahun, 30 tahun. Bukan air. Air tidak mungkin jadi bersih untuk 40-30 tahun. Itu tidak adil. Tapi memimpin masyarakat kita harus tahu memerlukan masa. Kemudian pengorbanan dan kefahaman lah. Maksudnya ada proses dialog macam Paulo Freire tulis dalam Pedagogi Masyarakat Tertindas. Ada proses dialog yang perlu kita kedepankan. Okay? If you ask me, what is the most important problem of the development?
without any hesitation, kata Syed Hussein Alatas, my answer is the leadership. Okay. Dia kata satu masalah kepada dunia membangun tanpa segan silu, Syed Hussein Alatas katakan adalah kepimpinan. Yang lain dia kata kurang penting. Tapi kalau kita ada sistem ekonomi yang sangat buruk, ia boleh berubah. Ia boleh diubah. But for this, we needed a leadership that perceive the need for change. Tapi untuk ubah ni, kita perlukan pemimpin ataupun elit yang mahukan perubahan. Itu yang pentingnya, kata Syed Hussein Alatas. Jadi tak mungkinlah kalau kita bicara tentang kita mau merubah ekonomi, kita mau merubah struktur pembangunan, kita mau merubah pendidikan, kita mau merubah hospital, kita mau mengubah sekolah, tapi kita tidak ada sistem ataupun kita tak ada pemimpin yang mahu mengubah. Tidak mungkin. Kalau macam itu, kita akan berhadapan dengan sekolah yang tiada elektrik, kita akan berhadapan dengan hospital yang terbakar, kita berhadapan dengan public transport yang entah ada entah tidak, jalan yang berlubang. Sebab ini tidak mahukan perubahan. Ini masalahnya. Ini masalah yang perlu kita kedepankan. It is easier for society to acquire a good development plan than to generate a good leadership. Kita boleh rangkalah sebesar besar mana pun plan pembangunan kita. Tapi selagi tak ada kepimpinan yang bagus, selagi itu blueprint yang kita ada tu sia-sia je. Baik kita buat last minute, esok baru hantar. Sebab apa? Sebab leadership tidak akan adakan leadership yang tiada kepimpinan. Elit yang tiada semangat kepimpinan tidak akan bawa ke mana. In the presence of the context of our history is not the plan that are difficult to come by, but a good leadership. Maksudnya dalam sejarah, bukannya plan itu yang dirancang susah dilaksanakan, tapi kepimpinan yang bagus itu yang tak ada. Jadi, bila kepimpinan yang bagus, kita boleh tengok Rom lah, bagaimana Rom boleh jatuh. Kerana kepimpinan yang tidak bagus, bagaimana khalifah terakhir Turki itu jatuh. Ini adalah salah satu benda-benda yang harus kita ambil tahu. The good leadership is not there. Maksudnya, jadi plan apa pun yang dibentangkan tidak akan berlaku, tidak akan berjaya. Hence, more attention should be given to this and it's certainly a much more difficult problem. Jadi sebab itu kita harus berbicara, mengujarkan tentang elit dengan begitu keras. Kemudian, disambung oleh Wertheim, dia kata, if a country lacks thinkers, the people and the ruling power are deprived of a clearer and deeper understanding of their problem. Sebab itu setiap kali tu Edward Said menjelaskan bagaimana peran intelektual. Edward Said menjelaskan peran intelektual. Syed Hussein Alatas menjelaskan fungsi intelektual. Gramsci menjelaskan tentang intelektual organik. Sebab apa? Sebab mereka tahu hanya pemikir ataupun seorang intelektual yang berani menyuarakan ini tidak betul adalah intelektual yang perlu dikedepankan. Kerana itu adalah salah satu cara untuk menjadi check and balance kepada pengaruh-pengaruh dan juga pemerintahan elit. Jika tidak berlaku, maka dia akan memimpin atau menarik semua orang menjadi mundur. Yang itu saya akan jelaskan nanti peranan elit misalnya. Kemudian, kita akan lihat sedikit ini saya suka, kutipan daripada Christmas. Agak panjang tapi saya akan bacakan juga. Bersangkut paut dengan psikologi feudal. Kerana elit juga tidak terlepas mempromosikan elit yang mundur. Elit yang mundur, sekali lagi saya ulang, tidak terlepas dalam mempromosikan psikologi feudal. Kita tahu feudal itu apa. Feudal itu kalau ikut daripada sarana Dr. Syahrudin menjelaskan ada beberapa ciri, antaranya terdapat jurang yang miskin, jurang yang luas antara kaya dan miskin, sistemnya pula dikuasai oleh kumpulan tertentu, perhubungan di antara pembesaran dan rakyat bersifat penindasan, kelas hulu balang berpengaruh dalam struktur feudal, sistem feudal kurang berhak ke atas tenaga buruh dan perkhidmatan rakyat. Maksudnya pembesar berhak ke atas buruh, lepas tu kelas hulu barang berpengaruh, kurang pembagian fungsi dan lebih menggalakkan pembagian kuasa dan pentadbiran, merendahkan martabat manusia. Berbeza pandangan mengenai keadilan sosial. Itu antara sistem feudal dalam sejarah klasik yang kita tahu. Jadi, saya suka membaca Christmas punya pandangan. Dia kata pengaruh feudalisme timur dan pengaruh penjajahan barat memisahkan orang terpelajar dari rakyat jelata.
Pemisahan ini menimbulkan watak bangsa yang lemah. Kaum terpelajar barat ketika kita berfikir dalam lingkungan mereka sendiri, lingkungan atas dalam susunan hidup secara feudal. Sementara rakyat jelata berfikir dalam cara feudal juga, iaitu menyerah juga kepada kepentingan penjajah yang menggunakan pengaruh-pengaruh feudalism masyarakat kita untuk kepentingan kekuasaan mereka. Apabila golongan terpelajar bersifat tak peduli dan kaum rakyat jelata lemah dan menyerah, maka seluruh fikiran bangsa pun lemahlah. Hingga sekarang, watak bangsa kita masih lemah, walaupun sudah memulai proses fikiran yang baru semenjak lepas Perang Dunia Kedua. Apabila saya menyebut feudalisme, bukanlah saya maksud kaum feudal saja, tetapi terutamanya adalah sistem kehidupan masyarakat cara feudal. Orang-orang seorang yang bertindak sesuai dengan sistem masyarakat secara feudal itu tidak menjadi matlamat perbicaraan saya. Kerana kalau ada raja yang zalim atau orang besar daerah yang tamak dan menindas rakyat jelata, maka hal itu adalah perkara biasa saja dalam susunan masyarakat feudalisme. Sistem masyarakat feudal inilah yang menjadi puncanya. Tambahan pula, dalam zaman yang akhir-akhir ini tak ada pula kita dengar kezaliman raja-raja Melayu dan sebagainya. Apa yang saya huraikan tadi ialah kesan sistem masyarakat feudal terhadap cara fikir bangsa kita, yang dalam zaman penjajahan dipelihara untuk kepentingan ekonomi dan politik penjajahan itu. Keangkuhan golongan atas yang terpelajar terhadap rakyat jelata hingga menimbulkan sikap tidak peduli dan kebiasaan menyerah kepada yang di atas yang disemai dalam jiwa rakyat jelata yang diwarisi dari zaman feudal itulah yang mematikan kemajuan berfikir dalam kalangan bangsa kita. Jadi, secara tak langsung, bila psikologi feudal dipromot oleh elit, ini akan berlaku. Dia akan memundurkan masyarakat kita. Berkesinambungan dengan tajuk tadi, bagaimana kita mahukan elit yang boleh membangun sfera publik. Jadi kalau ini, ia tidak boleh membangun sfera publik. Mengingatkan saya kepada tulisan Erich Fromm, lari daripada kebebasan satu. Yang kedua, Man of Himself, yang menerangkan tentang konsep sadisme dan masokistis. Kata Erich Fromm, seorang yang sadis ataupun pemimpin otoriter yang sadis. Sadis ni adalah kecenderungan untuk menunjukkan kekuasaan yang melampau akan menghasilkan masyarakat yang masokistis. Masokistis ni adalah masyarakat yang tunduk kerana mereka tahu mereka tiada kuasa, mereka adalah lemah. Jadi cara satu mereka untuk bertahan ataupun cara mereka untuk terus hidup adalah menunjukkan kesetiaan ataupun taat setia kepada orang yang menunjukkan sadisme. Jadi ini psikologi, dia mempengaruhi psikologi. Apabila ini berlaku, maka tidak akan berlaku check and balance dalam sesuatu negara dan negara akan dipimpin sepenuhnya dalam kerangka apa yang dimahukan oleh elit. Kalau elit itu baik, mungkin bagus, tapi kalau elit itu tidak ataupun zalim, dan dia akan mengherut kepada kehancuran. Dan kemudian, Erich Fromm menjelaskan lagi daripada situasi ini akan mewujudkan satu budaya dipanggil nekrofilia berbanding dengan biofilia. Nekrofilia itu apa? Nekrofilia itu adalah rasa cinta akan kematian. Saya tak tahu, tapi masih dekat universiti saya belajar ada satu seminar ataupun satu aktiviti yang pelajar dibiarkan masuk dalam keranda kemudian ditakutkan supaya ingat mati. Saya faham ingat mati itu penting. Tetapi kata Erich Fromm, salah satu sebab kenapa psikologi ingat kepada kematian itu wujud kerana orang yang hidup itu merasakan keadilan tidak berpihak kepadanya. Dia tidak boleh bergerak dan tidak boleh berfikir bebas, tidak boleh ada kekuasaan material, tidak ada kebebasan berfikir, tidak boleh menegur ataupun mengatakan itu tidak benar dan mereka terhimpit oleh hegemoni dan kekuasaan. Jadi mereka memupuk semangat nekrofilia, cinta akan kematian, daripada biofilia, menghargai kehidupan. Maksudnya kita hidup dan kita menghargai kehidupan, kita menghargai sekeliling. Instead of that, kita menyokong kepada nekrofilia, iaitu cinta akan kematian kerana kita dibungkam oleh hegemoni ataupun kekuasaan. Ini bawa oleh elit. Jadi, kita dah masuk kepada yang terakhir saya rasakan. Ini yang paling penting untuk saya jelaskan dalam banyak-banyak topik tadi. Bencana masyarakat jika elit punya ciri ini. Jadi kalau tadi kita menerangkan tentang elit itu sebenarnya boleh membangunkan publik jika mereka ada ciri-ciri tersebut. Yang ini kita boleh jelaskan bencana masyarakat jika elit ada ciri ini. Apa dia ciri itu? Tak silap saya ada 5 ciri semuanya. Yang pertama adalah manusia lambat. Manusia lambat pertama sekali dibentangkan oleh Jose Ortega Gasset dalam Revolt of the Masses. Dia mengatakan dia adalah seorang falsafah daripada Spanyol
yang mengatakan tentang lambakan bertaburannya manusia lambat dan ada beberapa ciri. Jadi kalau elit ada punya ciri ini, kita akan berhadapan dengan bencana. Pertama, whose life lack of any purpose. Maksudnya kehidupan elit tu dia tak ada tujuan. Dia tak ada tujuan untuk contohnya membangunkan masyarakat, memulihkan masyarakat miskin, ataupun melawan korupsi misalnya, ataupun melawan ketidakadilan sosial misalnya. Dan simply goes drifting along. Dia akan mengikut je. Apa yang jadi, jadilah. Yang mementingkan material lah. Maksudnya, kalau tak jadi, tak jadilah. Kalau jadi, jadilah. Walaupun dia ada kuasa dan ada kemungkinan untuk merubahnya, tapi dia tidak berbuat apa-apa. Ini masalah elit yang pertama. Ciri masyarakat lambat yang pertama yang harus kita tahu. Saya jelaskan tadi, ada 4 jenis elit. Ada elit daripada segi intelektual, budayawan, agamawan, kemudian daripada segi politik. Kalau mereka tidak berbuat apa-apa bila berhadapan dengan kerosakan, kemiskinan, korupsi, penyalahgunaan kuasa, pecah amanah, melawan demokrasi dan sebagainya, kita akan berhadapan dengan bencana masyarakat lambat. Ciri pertama. Yang kedua, dia tidak bersyukur dengan orang yang membuatkan kehidupannya senang. Maksudnya, elit itu tidak pernah menghargai petani-petani yang menuai beras untuk mereka makan, ataupun pekebun-pekebun yang memetik sayur-sayur untuk mereka makan, ataupun mereka yang bekerja yang untuk membuat bangunan untuk mereka duduk dengan penuh keselesaan. Ini adalah antara elit. Mereka tidak dalam kata mudah, mereka tidak memikirkan tentang bagaimana rakyat bawah hidup. Mereka tidak, tak apalah, biarlah dia hidup. Asalkan hidup sudah. Yang memenuhi atau tidak itu perkara kedua. Ini adalah antara ciri elit, ciri manusia lambat yang boleh menarik elit yang boleh menarik negara kita ke kancah bencana. Yang ketiga, mereka hanya memikirkan tentang kehidupan mereka dan pada masa yang sama menjadi asing kepada kehidupan orang lain. Maksudnya segala perkara yang ada harus mementingkan diri mereka macam ni. Bayangkan di saat pandemik, orang ramai dibuang kerja, adanya kelompok yang berebut kerja yang bergaji hingga 1 juta misalnya. Ini adalah salah satu masalah juga. Maksudnya mereka memikirkan tentang kehidupan mereka dulu, baru mereka memikirkan tentang kehidupan masyarakat. Tak apa, tak kisahlah engkau tak makan ke, engkau tak kerja ke, engkau tak ada rumah, engkau tak ada tempat tinggal ataupun apa-apa, asalkan aku selamat. Okey, ini ciri elit, ciri manusia lambat yang ketiga. Yang keempat, will never have accepted authority external to himself. Maksudnya mereka tidak akan memikirkan satu authority ataupun satu benda yang luar daripada diri. Maksudnya dia tidak mengakui yang dia itu lemah. Tidak ada lagi kuasa yang lebih kuat daripada dia. Habislah. Lepas tu, ini menarik. Mereka merasakan yang diri mereka sudah lengkap dengan ilmu dan tidak perlu lagi ditambah ataupun belajar ilmu yang baru. Sudah penuh ilmu di dada dalam misalnya, dalam katanya. Maksudnya bila kita katakan apabila kemiskinan berlaku adalah disebabkan oleh kesalahan polisi, secara sosiologi, secara sejarahnya yang silap, dia kata, oh tidak, kemiskinan berlaku sebab orang malas. Mengejutkan kerana ini bukan sahaja elit politikus yang mengendangkan, malah elit-elit agama juga. Jadi adakah ia salah satu petanda untuk mengatakan yang, oh itu ilmu sudah penuh di dada? Sangat sesuai untuk dibincangkan. Lepas tu, yang terakhir, they do not see behind the benefit of civilization, marvel of invention and construction which can only be maintained by great effort and foresight. They imagine that their role is limited to demanding this benefit if they were natural right. Maksudnya, dalam berhadapan dengan masalah dalam pembangunan negara, mereka tidak berfikir yang dia harus perlu diselamatkan ataupun dijaga dan diberi perhatian dan sebagainya. Misalnya sekolah lah dan universiti. Kenapa saya sebut sekolah? Kerana itu adalah pembinaan bangsa. Saya tidak boleh mengatakan tidak kepada sekolah. Jadi kalau dia diabaikan, kita akan berhadapan dengan bencana lah. Itu adalah ciri pertama, iaitu manusia lambat. Yang kedua adalah elitism. Elit yang ada perangai elitism. Apa tu elitism? Dia adalah satu fenomenologi tentang kalangan elit dengan lain maksud suatu pandangan yang melihat bahawa
Suatu itu hanyalah hak dan otoriti orang-orang elit saja, bukan orang-orang kecil dan terpinggirkan. Ini masalah paling besar bila kita berhadapan dengan situasi ini. Bagaimana? Contohnya dalam sebuah sekolah, asrama penuh misalnya, yang sepatutnya didirikan untuk pelajar-pelajar miskin yang untuk mendapat fasiliti dan pendidikan yang lebih baik, dikontrol ataupun dikawal oleh elit-elit yang mahukan keturunan ataupun keluarga, ahli keluarga mereka, sanak saudara mereka yang belajar di situ. Dan akhirnya ia menjadi dominan, iaitu mereka kata, okey, ini sekolah adalah untuk orang-orang kaya. Jadi orang-orang dasarnya, polisinya, semuanya bergantungan kepada polisi-polisi yang mewah-mewah. Menyebabkan ke ke peluang orang-orang miskin daripada bawah ni untuk belajar di tempat itu tidak berjaya. Ini satu perangai elitism lah. So, contoh perangai-perangai yang arogan. Contohnya bila kita berhadapan dengan hospital, orang akan menolak. Dia kata, kalau nak satu sistem perubatan yang baik, pergilah kepada hospital swasta. Tak payah pergi hospital kerajaan. Umpamanya itulah satu perangai elitism, maknanya kalau kau ada duit, kau tak payah komplain kat sini, kau pergi hospital kaya. It doesn't work that way. Itulah perangai elitism yang perlu kita perhatikan. Yang ketiga adalah parasit. Ini parasit, elit parasit adalah irit yang boleh menjatuhkan negara. Apa tu parasit? Mengisap atau mengambil segala hak bagi rakyat bawah dan banyak demi untuk kepentingan mereka. Institusi yang ditubuhkan yang sepatutnya menjadi institusi buat masyarakat bawah berubah menjadi milik status quo dan diserakahkan habis-habisan. Bayangkan ada satu institusi yang menjamin kepada kelompok-kelompok masyarakat, contohnya lah untuk menunaikan ibadat dan sebagainya, diserakah habis-habisan. Apabila diserakah habis-habisan, apa yang terjadi? Masyarakat perlu menunggu untuk menunaikan ibadat dan sebagainya. Dan ataupun ada satu institusi yang menjamin hak ataupun hak keperluan masyarakat, contoh semisal air, semisal elektrik yang diambil alih oleh orang-orang parasit, kemudian disedut dalamnya segala apa yang ada dan meninggalkan kontang kosong umpamanya, supaya masyarakat tidak boleh mengambil apa yang ada dalamnya. Masyarakat tidak menerima keuntungan daripadanya. Inilah parasit yang boleh merobohkan juga sistem masyarakat. Yang keempat yang paling yang saya rasa penting dan sangat berluasa dan bergejala adalah korupsi. Elit yang mengamalkan korupsi, satu, memberi korupsi, dua, yang ketiga, mendiamkan korupsi adalah elit yang akan memacu sekali negara jatuh ke bawah. Apa dia? Kita tahu rasuah tu ada 7. Satu, seperti yang diungkap oleh Syed Husin Alatas, satu adalah rasuah transaktif, wujud kesekatan timbal balik antara pemberi dan penerima, maksudnya mereka bersetuju kalau bagi duit dia akan dapat bangunan, contoh misalnya, ataupun bagi duit dia akan dapat baju, ataupun bagi duit dapat suntikan misalnya. Itu adalah timbal balik. Pemeras. Rasuah juga boleh berlaku dalam bentuk pemerasan ya. Bila kita kata kalau nak berlindung daripada rasuah, kalau nak berlindung daripada sesuatu perkara ataupun ancaman, harus memberi sejumlah wang. Itu adalah rasuah. Yang ketiga, rasuah defensif. Ni defensif pula adalah untuk seseorang yang memberi duit untuk mempertahankan diri. Ini dikira sebagai rasuah juga. Yang keempat, rasuah investif. Dia lebih kepada beri barang atau jasa. Contohnya, kalau kita bagi kerja, nanti kita akan cakap, aku yang bagi kau kerja dulu kat sini, jadi kau kena buat apa yang aku nak. Contohnya, seseorang diletak di badan pengadilan. Dia tak bagi duit, tapi dia letak di bahagian kepala pengadilan. Kemudian apabila sesuatu perkara berlaku, dia akan bercakap kepada kepala pengadilan tu dengan kata, aku yang bagi kau kerja. Apa kata? Saat inilah kau membalas jasa aku. So inilah namanya rasuah investif. Yang kelima, saya rasa selalu nampak nepotism. Nepotism adalah nanti teman-teman, sanak saudara yang kadang-kadang tak ada jawatan, yang kadang-kadang tak ada kelayakan untuk berkhidmat di sesuatu badan. Ataupun dia mewujudkan satu lagi organisasi-organisasi baru untuk apa? Untuk saudara maranya masuk dalam organisasi itu dan berperanan dalam dana awam. Maksudnya diorang boleh menggembling dana awam, boleh mengambil dana awam untuk kepentingan mereka. Yang kesinambungan daripada nepotism adalah autogenik. Tindakan memberi keutamaan pada mereka sama dalam bentuk wang atau lain. Kalau nepotism tu dia beri projek atau petenda. Tapi kalau autogenik ni, dia beri bantuan kepada kelompok dia dulu. Maksudnya kalau satu kampung tu, ketua kampung dapat beras, ketua kampung akan bagi dekat
Mak Anda, Mak Ngah, Pak Long dan sebagainya dulu. Baru dia bagi dekat orang-orang yang memerlukan. Jadi ini adalah antara rasuah autogenik lah. Ini yang mengamalkan rasuah autogenik. Yang ketujuh adalah rasuah dukungan. Tindakan-tindakan yang dibuat adalah untuk memperkuatkan lagi budaya rasuah. Maksudnya, dalam menjelaskan fenomena rasuah, tindakan yang dibuat ataupun polisi yang dibuat tu adalah untuk digalakkan lagi rasuah itu berlaku. Bukanlah rasuah itu dihalang ataupun dia kata okey dibuat polisi ni semata-mata untuk menggalakkan lagi rasuah. Apabila rasuah banyak berlaku dan dia menggalakkan lagi rasuah sepertinya pandemik lah. Dia akan berkembang seperti kanser dan memakan masyarakat dan akhirnya tumbang. Selain daripada korupsi wang, saya harus jelaskan di sini, ada juga korupsi idea yang memasukkan idea-idea karat, idea-idea yang jahat, semisal patriarki, psikologi feudalisme, rasisme, xenofobia, ketuanan, supremasi ketuanan sama fasisme, lagi apa? Romantisme, patriarki, seksisme, misoginis, kapitalisme tamak, neoliberalisme, idea-idea seperti ini adalah idea-idea yang korup yang cuba dihegemonikan dalam masyarakat. Yang dimasukkan kemudian ini dalam wacana misalnya. Dan tidak terlepas ekstremisme agama, kejumudan agama misalnya, yang memaksa dan agama yang tidak berpihak kepada agama yang tidak mementingkan kelompok-kelompok sosial yang tertindas. Ini antara idea-idea wacana yang korup lah. Kemudian bahasa juga boleh menjadi korup. Antaranya bahasa-bahasa yang tidak mencerminkan tentang idea, kerana bahasa adalah cerminan idea. Kalau bahasa itu tidak dikawal, kalau bahasa itu dikorupkan, maknanya idea itu tidak jelas dan tidak boleh dikedepankan. Sebab itu kesinambungan bahasa sangat penting. Apabila kita memperjuangkan tentang bahasa Melayu, kita juga perlu ingat bahasa Melayu apa yang kita perlu kedepankan. Bila kita perjuangkan bahasa Melayu, bukanlah sekadar kita bertutur dalam bahasa Melayu. Bahasa itu harus menjadi bahasa ilmu, iaitu bahasa yang membawa satu ilmu baru yang orang boleh pertuturkan seluruh dunia. Sebab itu dia boleh pertuturkan. Selagi ia tidak berlaku, selagi ia tidak berkembang, antaranya perkembangan sains dan teknologi dalam bahasa, selagi itu bahasa itu akan dituturkan dalam proses domestikasi ataupun proses-proses orang-orang kita, dan dia tidak akan berkembang. Kita menjerit macam mana pun depan mahkamah ke, depan duta ke apa pun, bahasa kita tidak akan berkembang selagi bahasa kita tidak membawa frasa ilmu ataupun idea ilmu yang besar. Kita tidak cuba merungkai masalah-masalah sosial. Selagi itu bahasa tidak akan menjadi bahasa yang utuh. Dan yang seterusnya adalah budaya lah. Saya cakap tadi, Amilcar Cabral dalam penulisannya berjudul Return to Sources, ada dalam satu dialog dia menerangkan tentang Nazi. Dia kata salah satu benda yang Nazi letakkan bila ada dua orang berbual, dia kata apa benda yang paling Nazi benci ataupun Nazi tidak mahu berkembang di negaranya. Hitler meletakkan pistol di atas meja sambil berkata, apabila budaya itu dikawal oleh masyarakat. Maksudnya bila budaya dikawal oleh masyarakat, elit tamak ataupun elit zalim dan kekuasaan tidak boleh menobrak. Sebabkan itu budaya itu harus dikawal. Sebab itu kita tengoklah budaya hari ini cuba dikawal. Budaya itu bukanlah semisal memakai tanjak ataupun berkeris sahaja. Budaya itu boleh wujud dalam segi idea. Contohnya, kita tidak pernah mengangkat budaya rasisme misalnya. Tapi kita mengangkatnya apabila elit mengawal. Sebab itu elit sangat penting. Bila elit itu mahu mendominasi masyarakatnya, mereka menyerang budaya dulu. Kerana budaya adalah senjata paling ampuh. Dan sebab itu, kolonial masuk dengan mempertaruhkan budaya. Macam mana kita baca novel Chinua Achebe, Arrow of God, ataupun Ketua, ataupun kita boleh baca daripada novel ataupun tulisan daripada Ngugi Wa Thiong'o, Frantz Fanon misalnya, menjelaskan bagaimana serangan utama kolonial itu bukanlah serangan senjata tapi serangan budaya. Dan itu juga dijelaskan oleh Edward Said dalam Orientalism, dan saya rasa penting. Yang kelima dan yang terakhir, panjang juga saya cakap, dah dekat 1 jam, 2 jam, adalah captive mind. Captive mind adalah minda tertawan. Apa itu minda tertawan? Minda tertawan adalah minda yang diambil daripada luar, dia punya visinya, lepas tu ditransplantkan itu kepada lokal. Misalnya kita cuba untuk membina sebuah perhentian bas. Perhentian bas di Eropah dibina dalam bentuk tegap untuk menghalang salji.
kemudian kita pindahkan dekat negara kita, amat tidak bersesuaian sebab negara kita tak ada salji. Begitu juga dengan idea. Idea captive adalah idea yang mengambil daripada luar, kemudian kita terus implementkan kepada kita punya masyarakat, seolah-olah idea daripada luar itu lebih baik daripada idea masyarakat kita sendiri. Ini masalah. Bayangkan macam mana seorang kolonial ataupun seorang penjajah Inggeris membaca hikayat Hang Tuah, kemudian mereka boleh claim bahawa mereka adalah tokoh kesusasteraan Melayu. Macam mana pula kalau kita baca novel daripada Shakespeare ataupun tulisan Shakespeare, kita boleh declare diri kita yang kita adalah tokoh Eropah. Tidak mungkin. Mana boleh macam itu. Jadi minda tertawan ini sebenarnya dia telah mendominasi yang dikonsepkan oleh Alatas, an uncritical and imitative mind dominated by an external sources whose thinking is deflected away from the independent perspective. Maksudnya dia bergantung kepada luar. Kalau kita nak buat sesuatu, kalau kita nak buat contohnya kat universiti, kita akan tulis kertas kerja supaya apa? Memenuhi keperluan luar. Supaya orang luar mengiktiraf kita. Bukan kita mengangkat masalah masyarakat kita, tapi kita menulis sesuatu adalah untuk kepentingan orang luar. Itulah captive mind lah. Yang disambung oleh Syed Hussein Alatas nanti dalam imperialism, intellectual imperialism. Big kau. Ini adalah salah satu lagi yang dijelaskan oleh Syed Alatas, berkesinambungan daripada captive mind ni. It's a phenomenological concept. It's a phenomenon which is associated with any political and social system. What defines a phenomenon is the state of intellectual bondage and dependence on an external group through the operation of media such as books, institution, the radio, the press, the television, conference, meeting of individual. Ya, inilah dia kata tadi, kita tulis, kemudian Eropah tulis tentang masyarakat, kita tulis tentang masyarakat kita, kemudian kita beri pada Eropah publish, kemudian Eropah jualkan semula pada kita. Sangat ironi. Tapi masalah masyarakat tak selesai. Kemiskinan, kelaparan, ketinggalan, jurang ekonomi, perusahaan kaum, lagi apa lagi? Misoginis, patriarki, ekstremis agama, konservatism, semua berlangsung, tak selesai. Tapi kita nak memenuhi itu, kita tulislah apa yang berlaku dekat Eropah, misalnya. Jadi a captive mind to him is essentially the product of higher institution of learning, either at home or abroad, whose way of thinking is dominated by Western thought in an imitative and uncritical manner, apart from exhibiting the following traits. Nombor satu is uncreative and incapable of raising original problems. Jadi bila kita terlibat dengan captive mind ni, pertama kita tak boleh bangkitkan masalah akar. Yang kedua, it is incapable to devising an analytical method of independent of current stereotypes. Maksudnya kita tak boleh menongkar stereotip yang ada. Jadi kita tak boleh menongkar arus tentang masalah-masalah masyarakat misalnya. And it is capable of separating the particular from the universal in the science and hereby properly adapting the universal value. Itulah antara 5 ciri daripada elit yang mempromosikan kejatuhan masyarakat lah misalnya. Jadi kita harus tanyakan dan kita harus berbalik kepada tajuk kita, peranan elit dalam politik Melayu. Adakah benar apakah elit selama ini mendominasi dalam pembangunan Melayu misalnya? Adakah elit dapat membantu? Contohnya, dalam satu tulisan daripada Revolusi Mental, ada yang memberi cadangan bahawa harus adanya seorang jutawan dalam sebuah negara, dalam satu keluarga. Maksudnya dalam satu negara perlu hasilkan 1 jutawan baru menunjukkan yang masyarakat itu membangun. Lepas tu, hal ini ditentang oleh Usman Awang. Usman Awang kata penghasilan jutawan hanya akan menghasilkan ramai lagi yang tertindas. Dia tidak menandakan yang negara kita maju dan sebagainya. Jadi kita harus tanyakan sejauh mana peranan elit dalam membangun masyarakat. Saya tidak berpretensi untuk fokus kepada masyarakat Melayu saja.
Sebab elit bukannya terdiri daripada elit Melayu saja. Jadi saya berpretensi kepada semua. Soalan saya, sejauh mana elit memberi sumbangan kepada pembangunan masyarakat negara kita khususnya. Jadi untuk itu saya tinggalkan soalan untuk anda semua dan saya buka kepada soalan sampai mungkin 10:30 untuk bersoal jawab. Jika tak ada, saya akan akhirkan live ini. Ataupun nak tanya tentang buku, oh ya, Melayu Baru Rustam Sani pun bagus. Menceritakan tentang konsep Melayu Baru yang agak dangkal lah untuk diterangkan. Jadi ada sesiapa ada soalan ataupun komentar, kritikan yang harus didulukan. Kalau ada, saya persilakan. Atau saya tak nampak. Kalau tak ada, tak apa. Jadi untuk itu saya ucapkan terima kasih sekali lagi untuk adakah benar, ada soalan sebentar. Adakah benar elit politik di Malaysia tidak memikirkan masyarakat susah kerana bukan elit banyak memberikan bantuan kepada nelayan, petani melalui dasar ekonomi yang memajukan bumi putera? Bahkan ketika COVID-19 disediakan pakej stimulus untuk membantu masyarakat bebas berani. Bahkan ketika ini, adakah benar elit politik di Malaysia tidak memikirkan masyarakat susah kerana bukanlah elit banyak memberikan bantuan nelayan tetapi melalui dasar ekonomi yang memajukan bumi putera? Bahkan ketika COVID-19 disediakan pakej stimulus untuk membantu masyarakat 40 banyak. Ini saya dah jelaskan tadi, soalan daripada Iqbal Haras yang menjerangkan tentang adakah benar politik elit ni tidak menggambarkan ataupun tidak memberikan memikirkan tentang masyarakat susah. Persoalan yang pertama tadi saya dah jelaskan. Adakah ia memikir secara panjang ataupun secara pendek? Is it long term ataupun short term? Dan bagaimana proses birokrasinya? Dan bagaimana ia diketengahkan? Dan sesiapa yang diberikan bantuan? Adakah apabila bantuan itu disalurkan, nasib masyarakat boleh berubah? Adakah itu yang kita cari? Jika tidak, kita harus memikir ulang kemula elit semacam apa yang kita mahukan. Adakah elit ini benar-benar memberikan bantuan kepada masyarakat? Saya tidak mengatakan yang semua elit tidak memberikan bantuan. Malah ada juga, ada intelektual yang berdepan dengan masyarakat. Ada intelektual yang berdepan dengan masalah-masalah kemiskinan, ada intelektual yang berdepan, ada agamawan yang berdepan, tapi jumlahnya sangat sedikit. Yang sepatutnya ia berdepan dengan ramai. Maksudnya dia menjadi satu nilai yang semua orang mempersetujui untuk diperjuangkan. Jadi untuk memajukan bumi putera, soalan ini saya rasa harus dilihat pada sejauh mana ia bertindak. Adakah ia bertindak sepanjang COVID-19 saja ataupun sebelum COVID-19? Kerana jika elit itu berperanan awal, masalah COVID-19 apabila mendobrak, dia tidak akan menyakitkan orang terlampau. Tapi disebabkan oleh kemiskinan itu yang sudah berluasa lama, jadi apabila COVID-19 itu berlangsung, ia tidak boleh menutup kerosakan yang lama itu. Dalam apa sahaja bantuan pun sekalipun. Sekiranya tidak ada bantuan afirmatif yang sepatutnya. Kita belum bercerita tentang birokrasi bantuan, bagaimana bantuan disalurkan dan kepada siapa bantuan diberikan. Ini persoalan yang utama juga. Jadi untuk itu jawapan saya untuk soalan Iqbal. Jadi ada soalan lain? Okay, jika tiada, saya tutup hari ini dengan mengucapkan terima kasih kepada Kuliah Buku kerana menjemput saya dan pada semua yang hadir. Dekat 2 jam juga saya live. Jadi kalau ada apa-apa soalan yang malu ke apa tak tertanyakan di sini, boleh je DM saya. Okey, ada soalan kedua. Setengah orang Melayu tidak kisah dengan tabiat elit dan tidak berminat dengan isu elit ini kerana bagi mereka asalkan pembangunan infrastruktur di kawasan mereka terjaga. Mereka hanya ingin hidup cukup makan saja. Apakah pandangan tuan? Ini saya dah jelaskan tadi dalam pertama sekali dalam saya punya pembentangan, iaitu bagaimana elit berfungsi dan bagaimana elit dilihat sebagai pembangunan material semata-mata. Sebenarnya bila kita bicara tentang orang tidak kisah tabiat elit dan sebagainya, elit-elit yang kejam ataupun zalim ini
yang tidak berperikemanusiaan, misalnya tidak diambil pandangan oleh elit, sudah tentu ia dirancang supaya apa? Supaya ada hegemoni yang memisahkan kefahaman kita, apa yang dikonsernkan, dan mengawal media dan sebagainya. Sebab itu harus dibaca wartime dalam Maths versus elite, menyerangkan tentang bagaimana false consciousness itu. False consciousness tu boleh berlaku dalam dua peringkat. Elite elite tahu tentang kesusahan masyarakatnya tapi tidak mempeduli. Yang kedua, masyarakat tahu tentang kesusahan mereka tapi tidak memberikan pendidikan. Sebab apa? Sebab keterkaitan mereka itu, yang pertama daripada segi psikologi, saya jelaskan tadi, masokistis, dia berjaya tanam kerana idea mereka. Yang kedua tentang hegemoni. Hegemoni yang mengatakan hegemoni budaya misalnya, dan hegemoni kefahaman yang mengatakan yang ini adalah yang terbaik. Ini adalah yang terbaik yang kami selesaikan. Yang kedua adalah persepsi politik, yang saya rasa penting untuk dijelaskan juga. Apabila politik dijadikan persepsi, orang akan mudah termakan. Dan yang ketiga adalah tentang kefanatikan dalam menyokong parti politik. Yang keempat faktor ini yang menyebabkan kenapa sesuatu elit itu tidak kenapa suatu masyarakat itu tidak berminat dengan peranan elit dan tidak membincangkannya. Kalau elit sendiri yang mengatakan, okey, saya harus memimpin dan anda harus mengkritisi saya, sudah tentu ia akan menjadi satu bahan perbincangan masyarakat. Sebab tu saya usia datang menjelaskan, kekurangan kita adalah lack of leadership is not lack of economy. Sebenarnya itu boleh berubah, tapi lack of leadership semua akan hancur, termasuklah concern dan kesedaran palsu ini. Jadi ada soalan lagi daripada Iqbal ataupun sesiapa sahaja yang ada di sini? Kalau tiada, boleh, kalau ada masalah boleh DM saja saya di Facebook, insya-Allah saya akan jawab dalam masa yang sama. Dan saya ucapkan terima kasih pada yang hadir dan sudi mendengar. Moga perkongsian ini boleh dikembangkan oleh saudara-saudari di masa hadapan, ataupun kita boleh berbincang kembali tentang peranan elit khususnya di dalam negara kita sendiri, dan mungkin kita boleh membaca beberapa buku secara teratur lah, secara sistematik membaca buku tentang konsep-konsep elit khususnya. Jadi untuk itu saya sudahkan dengan terima kasih, dan terima kasih kepada Iqbal juga yang memimpin kubu ini, dan diharapkan ia akan terus berkembang dan terus berwacana. Jadi untuk itu, Assalamualaikum dan selamat malam.